Kunci dan sini. Ngomong-ngomong. Hey. Ada kunci besi belakang lo. Nah, buat enggak kunci besi? Hah? Oke. Aku ngitu ah. Hey. Jom. Iya, jom. Kemudian kunci besi ya. Oke. Kira. Oke. One. Two. Ya, one, two. Lah, tak tahu. Lama baru pulang. Tak ada timing. One more. Okay. One more. Cakaplah, one, two, three. Okay, tak perasan. One. Sekejap. Okay. One, two, three. Dah asyik kena, weh. Weh, yang belakang siap melak. Ni. Okay, sini, tak best. One, two, three. Wait, they're blocking lah. Okay. Eh, tak payah tembok. Okay. Okay. Oh ni. Alright, okay. Alright. Okay. Saya yang. Dia pegang ni. Kalau saya peminat Emma dengan Zoe. Terima kasih. Mini love. Zoe bagi mini love untuk awak. Nak bagi juga. It's me Sarah. Ha. Sarah. Nak bagi juga. Dayang pun nak bagi juga lah. Alah. Saya shooting dengan orang ni saya dah crack dah, tahu tak? Sebab kita orang punya pasangan semua crack, jadi kita pun jadi prap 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 pr
saudara orang ni dua kahwin. Oh, Mia. Kat depan ni happy lah. Happy lah. Bibi bahagia dia. Geli pula aku. Tapi Zoe macam tengah-tengah. Oh. Pikat-pikat hati Mia. Okay, faham. Oh, pikat hati dia. Dah cakap pikat. Nampak ke? Kita dah rolling. Dah rolling ke? Tak, boleh. Tak. Tekan je. Okay, sekejap eh. Tengah tengah shoot. Dah roll eh? Tak. Okay, roll. Tak nak buat filter sebab apa? Sebab awak tak nak perlu minyak kan? Betul? Tak. Kita tahu. Kita dah sabarlah nak jumpa ibu dengan mak. Betul-betul. Kau belum roll lagi? Habis. Roll bila? Dia kena roll kat highway. Sebab dia punya. Dah roll dah? Lepas jaket. Tengah tengah shoot dalam kereta. Lepas apa? Lepas gudu-gudu. Tak gudu-gudu pun. Hai. Kita orang shoot dalam kereta. So kita orang terpaksa tak kamera kat kumpul bawah sebab kamera kat atas. Hai. Macam tak? Macam. Tak kewat kan? Tak kewat. Tak kewat. Siap kan? Cincang ke siap mereka ang. Siap pula dia. So sekarang ni kampung awak kat mana? Perak. Perak? Ha, dia lah. Kita cipu sedia lah. Eh ni dia betul-betul ke? Ha, Perak. Memang orang Perak? Ha, Perak. Taipei. Serius tak? Dia belakang kereta orang Spanyol. Ha? Kau ni kenapa? Ha? Eh, tak match langsung. Kita sesuai kan? Nama orang mana? Saya. Mama saya orang Scotland. Ha? Ayah saya orang Ghana. Ha, samalah. Mix juga. Oh, mix apa? Lelaki perempuan? Tak. Mix. Akan. Boleh tipu. Dah, Kat. Yes. Alright. Okay. So tadi kita tengah shooting. Tapi dia back. Montage. So kalau montage dia tak ada suara, so kita boleh guna dialog sendiri. Nanti keluar kat TV nanti kan. Bila keluar kat TV dia ada muzik-muzik macam kita macam nak. Macam-macam cakap gitu. Ah, gitu lah. Tapi sebenarnya bila behind the scene kita orang cuma scene? Behind the scene kita cuma borak-borak kosong je. Tapi dan dan TV nampak macam macam keluar-keluar lagu macam Eh, nak tanya korang lah, Azri semain ni kewat tak? Eh, Remy. Tak kewat, muka kewat tak? Hai, tak kewat kan? Eh, kewat Zoe, ni. Zoe nyanyi lagu Cinta Mati. Zoe nyanyi Zoe. Kasih. Gulah kasih apa? Lupalah. Keluar kasi. Alamak, hati-hati. Alah, Kak ni batas lah luar. Baby put. Baby. Tak ada line. Eat the family. Apa dia? Saya tak makan tak tau. Gotong semalam. Sebab you sayang I. Saya tak makan tu. Of course lah sayang. Gila tak sayang. Alamak. Dia rasa kalau lebih lah. Apa dia? Ada dekat salon ni. Dekat salon. Tak ada line lah. Buat apa? Nak potong rambut dah macam lalang lah. You kena rambut eh? Tak nak potong, potong. Saya nak bahankan muzik ni. Ya, teringin nak makan apa yang pisang goreng coklat tu. Pisang goreng coklat apa? Yang apa yang kita makan dekat Terengganu tu? Tadi tak ikut tak bau, tak bagus. Yelah pisang goreng cheese. Apa yang kuat dah? Pisang goreng cheese. Elak ni. Tengok ni, tengok ni. Baby pus dia lah. Ataupun. Oh, Alvin Chong. Jangan tegur jerawat. Tak, kenapa dia punya live? Jangan tak tegur. Boleh nak buat live lah. Baby pus! Baby. Tak ada line. Eat the family. Apa dia? Saya tak makan tak tau. Gotong semalam. Sebab you sayang I. Saya tak makan tu. Of course lah saya.